Bismillahirrahmanirrahim ya Habib. Ada pertanyaan dari jamaah uh, Siapa sajakah orang-orang yang diharamkan oleh Allah itu masuk surga ya Habib Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya Sayyidi Ya Rasulullah Mudah-mudahan Ya Allah Allah Ta'ala ya Maha mendengar Dan Rasulullah SAW pun maha mendengar Apa yang disabdakan oleh Nabi SAW Kala Nabi SAW Salatatun qad haram Allah alaihimul jannah. Ya eh, Rasulullah telah bersabda dalam hadisnya. Ini di antara hadis-hadisnya lah. Salah satu mana tiga. Tiga golongan daripada golongan manusia Allah Ta'ala haramkan sama sekali masuk dalam syurga. Pertama, mudminul khamr. Orang yang tai arak. Dia suka minum arak. Ha, dia tak, kalau nampak botol minum arak saja, arak dia mau beli. Ha, kalau dia pergi ke negeri yang boleh ada, ada arak, wah dia on standby mau saja sejak mau minuman lain tidak mau mau minum arak kopi tidak mau kopi tidak mau minum teh pun tidak mau coca cola pun tak mau yang dia mau apa dia mau minum arak ha ya, itu masing-masing lah ya, itu ha, itu kalau orang yang kekal ya kalau dia sebelum mati dia bertaubat alhamdulillah Ya Allah katakanlah ya dia bilang aku telah melakukan dosa yang banyak aku kalau pergi ke negeri ini negeri ini negeri yang boleh minum arak aku mesti minum arak aku mesti minum wine macam-macamlah dia nak minum yang boleh memabukkan semua ini ha, itu ya kalau dia sebelum dia mati dia dapat bertaubat alhamdulillah ha, jadi orang-orang yang ahli minum arak ini semua janganlah berharap dia ya, nak masuk syurga apalagi bau cium bau syurga tetapi kalau dia bertaubat sebelum dia meninggal barangkali ada harapan lah ya Allah Ta'ala dapat memaafkan apabila dia betul-betul minta maaf dan bertaubat dan berhenti daripada minum arak itu satu yang kedua wal'aq liwa ini tak ada harapan langsung apabila seorang anak menderhaka kepada kedua ibu bapa lebih-lebih ya, dia tidak pernah ya menolong ibu bapaknya dia dia meng, tidak mengambil berat ibu bapaknya sampai ibu bapaknya berdoa dengan Allah taala ya Allah aku ada anak tapi anak aku tidak suka kepada aku lari daripada aku jauh daripada aku ha, kalau ibu bapa sudah berdoa macam itu tunggu sajalah ya tidak ada harapan ya barkah kehidupan anak itu tadi nanti Ha, jadi kita selalu ya sebagai seorang anak yang saleh, anak yang masih taat kepada Allah Taala dan taat kepada ibu bapa, mau cium bau syurga dan mau nak masuk syurga, dekatkanlah diri selalu dengan ibu bapa. Minta reda ibu bapa. Minta reda ibu bapa. Apabila reda ibu bapa, insya Allah Allah Taala reda. Ha, jangan kita hina ibu bapa. Biar dia sudah tua. Biar dia jalan pun tidak terlalu laju. Slow. Dia jalan perlahan. Kita pimpin. Kita pegang. Jangan dia jatuh. Cuba perhatikan orang-orang yang ke Mekah. Mereka membawa ibu dan ataupun bapa mereka. Yang ada tu sanggup dokong. Yang ada tu taruh apa? Taruh macam alat gitu ya. Di atas untuk membawa keliling Kaabah. Ibu dan bapa sampai nak menunjukkan dia ah, ya, macam ini. Ya, baik Allah. Ya. Wahai Allah ini bapa aku, aku sanjung dia, aku aku ambil berat dia. Biar dia macam mana pun, aku akan dokong dia. Aku tidak mau dia jatuh. Ha, ini bertuahlah lah ya, anak-anak yang cukup sayang dengan ibu bapa. InsyaAllah, curga menanti-nanti kedatangan anak-anak itu tadi. Anak-anak yang yang derhaka, yang tidak mahu mengambil berat kepada ibu bapa sampai ibu bapa itu meninggal nanti dia akan merasai ya, nanti azabnya nanti sebelum dia meninggal itu yang kedua dan yang ketiga ini dayus wa dayus allazi yukirul khubfa fi ahlihi maknanya tadi macam kita ada ruang dalam rumah kita sebagai seorang isteri kita jangan mewah membawa laki-laki ke dalam rumah kita boleh bukan tak boleh bawa tapi kita mesti ada adab-adab minta izin dengan suami Minta izin, minta izin, minta izin, minta izin. Biar kita sosial sekalipun, biar macam mana pun, tapi aa, mesti ada peraturannya. Ya, kita perempuan sama perempuan itu yang sebenarnya lah. Tapi kita boleh berjumpa sama orang lelaki lelaki pasal kita, kita naik kapal terbang kan ada lelaki lelaki ada perempuan ada apa. Aa, tapi aa, kita tidak boleh membebaskan lelaki datang ke rumah tanpa izin kalau suami itu tidak izinkan, orang laki-laki tidak izinkan, kita tidak bawa kita sebagai seorang perempuan untuk bebaskan laki-laki masuk dalam rumah tangga. Kalau kita bebaskan dengan sewenang-wenangnya dan laki kita pun tidak kisah, tidak apa, tidak apa semua ini, ini nanti jadi dayus. Apa dia dayus, itulah nanti balasannya tidak dapat cium bau syurga. Na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah min Jadi kita ada peraturan ya ada peraturan, ya kita ada adab, ada dalam hukum-hukum Islam kita, kita tidak boleh membebaskan seseorang itu tanpa izin, ya orang ahli rumah, terutamanya suami, ya yang ketua, hendaklah kita minta izin. Ya, kalau kita minta izin, barulah yang dipandang oleh Allah Taala mulia. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.